Sebab utama pertama, overpaid. Okay? Overpaid. Sebab kedua, network sudah tepu. Maksudnya, bila tepu tu, anda join waktu tu mungkin dah beratus ribu orang yang sampai. Mungkin dah berjuta orang menyertai. Jadi bila anda pergi jumpa, saya dah join. Pergi jumpa, aku dah masuk. Tepu. Okay? Dan yang ketiga, bosan.